Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini saya bersama dengan nenek tersayang lah. Nenek. Ya jadi nenek, apa sejarah Ungku Salia kau nenek? Siapa Ungku Salia nenek? Hah? Ungku Salia? Ba. Siapa? Atu awak atau apa tu? Atu awak. Atu awak. Mm-hmm. Moyang ni putera anak. Ya. Jadi acuknya kemari. Acuk. Acuk. Acuk kemari. Ya. Apa apanya aktivitinya di siko apa selalu ni nak? Hah? Aktivitasnya ke siko? Weh, padu sanak je dah awak ni. Oh, padu sanak je. Padu sanak. Jadi hubungan awak juga ada lah ni. Ya, ya sanak awak mah. Oh, sanak awak itu. Mama tegur awak ni. Mama itu ni. Jadi kawan-kawan, Ungku Salih ni merupakan moyang kan? Ya. Ya, moyang awak nak? Ya. Jangan lupa follow, search dekat FB anda, Songkok Putra Eksklusif, tekan button like, follow and share. Raya dah nak dekat ni kawan-kawan. Weh nak magihan ada tuwe ke awak? Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Tak bisa dah awak doh dunia kita. Tak faham dah awak doh. Tak faham, awak doh. Nak, tak faham ya, nenek. Ya. Oh, nyok lagi ilmunya ke ya. Nenek? Ya. Jadi nenek terima ndak? Ndak. Mak tu tak talok dah awak. Ndak talok ya, nenek. Beko menyepak aku ini. Ah, tak talok dah awak doh ya. Ndak lo. Nyok lagi bismillahirrahmanirrahim. Ya. Jadi dia meninggal apa sebab dia meninggal nek sakit ataupun lahajanya tak ajar ya lahaja. Jadi kawan-kawan itulah sejarah Ungku Salia. Enak. Okay guys, kita dah sampai dekat makam moyang, okay, yang disebut sebagai Ungku Salia. Sampai. So kita akan terus ke makam. Assalamualaikum. Kau cucu Jamal ya? Cucu eh? Ya. Anak cucu eh? Anak si Bujang. Anak Bujang. Assalamualaikum. Yo, siap ni bayar ke mai. Oh, siap bayar ke dah. Yo. Cuba atur lawan kampung awak. Sini awak tu dengar. Ya, tu nak usia dah nak jawab. Ha. Apa lagi mari ke ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Sirat al-lazina an'amta alayhim
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.